يا معشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كنت لشاهدك يوم الجمعة أنزل والإمام يحدث فالتداود أمسكوا واسمعوا وعدوا رحمه الله. أمسكوا واسمعوا وعدوا رحمه الله. أمسكوا واسمعوا وعدوا لعلكم ترحمون. وصل على محمد وصل على سيدنا محمد وصل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله بر الرحيم المنعم على عباده بفضله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الودود الكريم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الموصوف بالملك العظيم. الله
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الآية صدق الله العظيم. Hadirin jemaah salat Jumat Masjid Baitur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin. Puji syukur kita tentukan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmatnya. Nikmat sehat, nikmat hidayah, nikmat petunjuk, dan nikmat yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada setiap yang mulia dan indah. Kita ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala berada di titik yang mulia, berada di waktu-waktu yang mulia, berada di hari-hari yang istimewa, bulan yang agung, bulan turunnya Al-Quran Al-Karim, bulan penuh maghfirah, bulan turun rahmat Allah Subhanahu wa taala, bulan pembebasan api neraka, bulan yang setiap hembusan orang yang berkuasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai zikir. Bulan yang istirahatnya, yang tidurnya orang berpuasa dijaga ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan suci, bulan Ramadan. Maka sungguh merugi kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat bertanya, "Man ya Rasulullah? Siapa orang yang merugi itu ya Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab, "Man adraka Ramadan wa lam yughfar lah." Kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang merugi adalah liman adraka Ramadan. Orang yang ditakdirkan masuk di bulan suci bulan Ramadan, orang yang ditakdirkan bisa menikmati suasana bulan suci bulan Ramadan, walam yughfar lah, tetapi dengan masuk bulan suci bulan Ramadan, walam yughfar lah, dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Rasulullah, maka kapan lagi? Ibarat Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan rahmat. Semua orang basah dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada sekelompok golongan orang yang hujan rahmat Allah begitu deras, tidak basah, tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bersamaan kita pada siang yang mulia dan indah ini, kita tidak keluar bulan suci bulan Ramadan, kita tidak keluar dari Masjid Baitur Rahman ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
kecuali kita meninggalkan dunia yang fana ini dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada siang yang mulia dan indah ini kita sudah memasuki Ashrul Awakhir min Ramadan. 10 hari yang terakhir di bulan suci bulan Ramadan. Ibarat pertandingan ini adalah babak final, babak yang sangat menentukan bagi kita. Maka Rasulullah Muhammad SAW ketika masuk 10 yang terakhir di bulan suci bulan Ramadan, ada beberapa amalan dari Rasulullah. Yang pertama, Rasulullah ketika masuk di bulan suci bulan Ramadan, lebih-lebihnya Ashrul min Awakhir, 10 yang terakhir di bulan suci bulan Ramadan, seperti hadis dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala fil 'ashr al-awakhir min shahr Ramadan ahya layla wa ayqadha ahla wajada wa shadda al-mi'da. Dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki 10 hari yang terakhir di bulan suci bulan Ramadan, maka Rasulullah apa? Amalan Rasulullah ahya layla, menghidupkan malam-malam di 10 yang terakhir bulan suci Ramadan. Rasulullah mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan, setiap hari bangun menghidupkan malam-malam suci di bulan Ramadan. Tetapi khusus 10 hari yang terakhir, ahyal lail wa ayqadha ahla, dan membangunkan keluarganya, wajada wa shadda al-mi'zar, dan mengencangkan ikat pinggangnya. Hal ini sebagai apa? Sebagai fokus Rasulullah Muhammad SAW di Ashrul Awakhir, di 10 yang terakhir di bulan suci bulan Ramadan, memperbanyak takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak iktikaf di masjid Rasulullah Muhammad SAW. Maka hadirin, jangan sia-siakan kesempatan ini. Bulan Ramadan sebentar lagi akan meninggalkan. Kita tidak tahu apakah Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir bagi kita. Maka jangan sia-siakan kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Yang pertama, ihya'ul lail. Yang kedua adalah tawassu'an 'alal 'iyal, memberi kelebihan kepada keluarga, memperbanyak sedekah. Maka dalam hadis Rasulullah ketika dakhala 'ashr min awakhir Ramadan, dakhala Ramadan, kana ajwadun nas bil khair. Dan ada pada diri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pribadi yang ajwadun nas, yang dermawannya orang, yang loman-lomannya seseorang, yang selalu berbuat bil khair, dengan kebaikan. Maka dermawan tidak hanya diartikan dengan kita memberikan infak, kita berbuat kebaikan, menata takjil, memberitahukan ikhbar, kabar untuk taklim di bulan suci bulan Ramadan, berbuat kebaikan kepada setiap orang. Itu adalah sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Yang selanjutnya amalan adalah qiraatul Quran wal iktsaru du'a, memperbanyak membaca Al-Qur'anul Karim. Ramadan ini adalah unzila fihil Quran, adalah bulan yang diturunkan Al-Qur'anul Karim. Sudah berapa juz kita membaca Al-Qur'anul Karim? Sudah berapa hati kita bertahun dengan Al-Qur'anul Karim, istiqomah membaca Al-Qur'anul Karim?
Bulan suci bulan Ramadan adalah bulan diturunkan Al-Quranul Karim, bukan bulan untuk foya-foya, bukan bulan untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan membaca Al-Quranul Karim, bulan untuk menangis kepada Allah Subhanahu wa taala, bulan untuk bercinta kepada Allah Subhanahu wa taala, bulan untuk berdekatan kepada Allah Subhanahu wa taala lewat kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selain kita membaca Al-Quranul Karim, memperbanyak Al-Quranul Karim, beriktar doa dan memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang bulan suci bulan Ramadan ini adalah ketika kita membaca doa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pintu hijab telah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya doa yang kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah pasti mustajab. Bahkan ada sebuah riwayat Nabi Musa alaihissalam wassalam. Nabi Musa ingin jadikan umatnya Rasulullah. Nabi Musa adalah salah satu nabi yang paling dekat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka sampai Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kallama Allah Musa taklima." Kalam Allah, kalimullah, orang yang selalu berbincang-bincang kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka saking dekatnya Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, adakah nabi atau manusia atau hamba-Mu ya Allah yang lebih dekat kedekatannya ini melebihi dekatku kepadamu ya Allah? Adakah selain aku yang lebih dekat denganmu ya Allah?" Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab kepada Nabi Musa alaihissalam, "Na'am ya Musa, ada ya Musa. Inna li ummatan wa inna li ibadan." Hai Musa, aku nanti akan mempunyai hamba. Ukhrijuhum akhir zaman. Yang umat hambaku ini ukhrijuhum, aku keluarkan di akhir zaman. Min ummati Ahmad, dari umatnya Ahmad. Ketahuilah wahai Musa, ketika engkau membaca Taurat, ketika engkau berdoa kepadaku, bermunajat kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, "Masih ada 70,000 hijab, 70,000 hijab." Tapi khusus bagi umatnya Ahmad, ya Musa, umatnya Muhammad nanti di akhir zaman, aku berikan bulan suci bulan Ramadan. Isfarrat wujuhuhum, telah menguning wajah mereka. Waqyaddat shifauhum, telah memutih lisan mereka, disebabkan mereka haus, mereka lapar, mereka menahan hawa nafsu karena berpuasa di bulan suci bulan Ramadan. Ketahuilah wahai Musa, ketika umatnya Ahmad nanti ketika masuk bulan suci bulan Ramadan, dia berdoa kepadaku, kata Allah, maka sudah tidak ada pintu hijab bagi aku dan umatnya Ahmad Muhammad akhir zaman. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Musa masih ada 70,000 hijab. Ada khusus kita alhamdulillah, kita sebagai umatnya Rasulullah Muhammad SAW, ketika berdoa di bulan suci bulan Ramadan, pintu hijab baini kita dengan Allah Subhanahu wa taala sudah dibuka. Maka ayo kita berdoa, memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Cita-cita kita, hajat-hajat kita yang belum tersampaikan, silakan disampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin umroh, kita ingin haji, kita ingin lunas utang. Ini kesempatan yang sangat baik untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sisa Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala menerima puasa kita, menerima ibadah kita, menerima qiyamul lail kita, menerima salat tahajud kita, dan mudah-mudahan kita berharap pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Ramadan ini bukan Ramadan yang terakhir bagi kita.
kita diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, umur yang selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kelak kita meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah seluruh khutbah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan beriringan dengan ridha dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. تقبل مني تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله وتفكروا لماذا خلقتم وبماذا أمرتم. إنكم خلقتم لعباد الله وحده لا شريك له وبها أمرتم. قال الله تعالى في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اغفر لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله. نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا كريم. اللهم ربنا تقبل منا يا رب صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا وتمم تقصرنا يا الله يا الله يا ارحم الراحمين. يا الله بنا يا الله بنا يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بنا يا الله بنا يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بنا يا الله بنا بحسن الخاتمة. واجعل آخر كلامنا من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا الصحة والعافية استقامة في العبادة
بركة القرآن، بشفاعة القرآن، بكرامة القرآن، بهداية القرآن، بعناية القرآن. اللهم ارزقنا زيارة صاحب القرآن، زيارة مكة والمدينة، زيارة مكة والمدينة، زيارة إلى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في هذه السنة، في كل سنة، مرة بعد مرة، بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر.